lah Kak Min. Terkejut? Ha, itulah. Tengok lagi cerita hantu malam-malam. Kan dah takut? Ha? Tak takut. Seram je. Samalah tu. Ha? Akak, cerita tu belum habis lagi. Kita orang nak tengok. Tengok apa? Kalau dah asyik tutup muka dengan bantal. Dah, pergi tidur. Alah. Malam-malam. Dah, pergi tidur. Selamat malam, Papa.